الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وَتَمِّنْ بالخير برحمتك نستعين يا فتاح يا رب العالمين وبعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه أمين حديث 357 Bab 52 kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisun marfu'un wa bihi qala haddasana Umar bin Ismail bin Mujalid bin sa'idin Qala haddasani Abi an Bayan bin bishrin an Qais bin Abi Hazim. Qala Sami'atu Sa'd ibn Abi Waqqas yaqulu Inni la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillah azza wa jalla ahraq bi fathil ha wa boleh juga dibaca dengan ahraq ha mati ini la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillah azza wa jalla واني لاول رجل رمى بسهم في سبيل الله <applause> لقد رايتني اغزو في العصابه من اصحاب محمد عليه الصلاه والسلام ما ناكل الا ورق الشجر والحبله حتى تقرحت اشداقنا وان احدنا ليضع كما تضع الشاه والبعير واصبحت بنو اسد يعزرونني في الدين لقد خبت إذن وخسرت وضل عملي Baik hadis ni marfu di bawah sekali dikata sahihun hadis yang sahih Akhrajahul Bukhari Imam Bukhari telah merekodkan dan mengeluarkan wa Muslim Imam Muslim pun kata Imam Muslim hadis hasan sahih gharib Hadis yang kata riwayat daripada Bayan bin bisri ni Selain daripada itu Ibnu Majah pun ada menyatakan hadis ni dalam sunannya Imam Ahmad telah nyatakan dalam kitab Musnadnya empat orang Bukhari Muslim Ibnu Majah Ahmad selain daripada Imam At-Tirmizi dalam riwayat ini. Perantara melalui <tuh> salsilah riwayat Umar bin Ismail bin Mujalid bin Said dia telah mengatakan haddatsani abi ayahku telah bagi tahu jadi ayahnya tu Ismail bin Mujalid lah. hmm. nah, jadi Ismail telah berkata apa Umar bin Ismail bin Mujalid bin Sa'id dia kata telah memberitahu ayahku ayahku tu Ismail bin Mujalid atau dipanggil Ibnu Mujalid daripada Umar bin Ismail dia kata dari ayahnya Ismail bin Mujalid bagi tahu daripada Bayan bin Bishrin Bambik daripada Qais bin Abi Hazim empat orang dan melalui yang kelimanya aku mendengar kata Qais bin Abi Hazim aku mendengar Sa'ad bin Abi Waqqas berkata mananya Qais bin Abi Hazim lah cerita tentang Sa'ad bin Abi Waqqas kata-kata Sa'ad bin Abi Waqqas hmm. Hmm. Ah, Bayan bin Bishrin, okey. Aku sesungguhnya kata Sa'ad bin Abi Waqqas, sesungguhnya aku adalah seawal lelaki. Maknanya orang yang pertama seawal lelaki orang yang pertama yang mengalirkan darah pada jalan Allah inilah awal rajulin orang yang pertama ha, la awal rajulin ini lelaki pertama maksudnya orang pertama lah kerana selalu hukum lelaki ini kerana ghalib Ha, dari segala apa-apa saja hukum kan sebagainya orang lelaki di utamakan. Maksudnya la awwalul rajulin orang, orang, orang yang pertama sekali ahara qadaman mengalirkan darah. Boleh baca dengan ahraqa ha mati pun boleh. Dan ada juga riwayat yang menulis dengan yuhraqa. di tempat alif tu ada ya. Ha mati juga yuhraqa daman. Hmm. Uh, perkataan mengalirkan lah, maknanya asalnya araka uriqa Aruqa Ini semua kalimah-kalimah yang ada Sikit sebanyak perubahan mengikut Lurah-lurah bahasa-bahasa Dalam bahasa Arab tu Ada lurah-lurah lurah atau leh panggil Lehjah-lehjah leh Yang lain nah, Maknanya menumpuh ke ataupun... Orang yang mengalirkan darah <tuh> Fi sabi azza wajalla Di jalan Allah Azza wajalla. <tuh> Ahraq, haraq, maknanya menumpah mengalir mengalir daman fisabilillah darah mengalir darah di jalan Allah iaitu orang yang pertama dicederakan dia kata ai min syajjatin syajjaha li musyrikin ada dalam satu riwayat Imam Bajuri tulis dikata fa innahu rawa huwa fi nafari sahabah fi min as-sahabah fi shi'ab min shi'ab makkah ketika dia iaitu uh, sa'ad bin abi waqqas bersama beberapa orang sahabat nabi di lembah daripada lembah-lembah di makkah lereng-lereng jalan-jalan lembah di lereng-lereng jalan, jalan lembah ketika mereka berada sekumpulan di situ idzahara idza dhahara alaihim masa itu tiba-tiba datang zahir orang musyrikin wa hum yusallun sedangkan mereka sedang sembahyang mereka bersama beberapa kelompok sahabat di lereng-lereng bukit di Mekah muncul orang musyrikin masa mereka sembahyang fa'abuhum jadi orang-orang musyrik ini macam serang mereka. Wa'taddash-shiqaqu bainahum, banyak kecederaan yang berlaku. Fadur, fadaraba Sa'dun rajulan minhum bilahyi ba'ir. Fashajjahu wa ahraqa damahu, fakana awwalu damin uriqa fil Islam. Telah memukul Sa'd akan seorang lelaki di kalangan mereka musyrikin tadi tu bilah yibair dengan kekang kuda kekang unta kekang unta tu dia sambar dia ambil ditelah pukul seorang yang datang menyerang tadi fasyajjahu sehingga mencederakan orang tu wa ahra qadamahu dan mengalir darah maksud sini orang yang dijala Allah mengalirkan darah musuh tu nah inilah pertama berlaku dan kata Sa'ad bin Abi Waqqas dia adalah salah seorang daripada asyarah mubasyarah 10 orang yang dijamin syurga ni Sa'ad bin Abi Waqqas akulah orang pertama-tama yang mengalirkan darah pada jalan Allah Taala Wa inni dan sesungguhnya Aku la awalu rajulin La awalu rajulin adalah orang yang pertama Roma bisah min fi sabilillah Orang pertama melancarkan anak panah pada jalan Allah Maksudnya melepaskan anak panah Di jalan Allah dia juga Haa melepaskan anak panah di jalan Allah ini berlaku di dalam Suriyah Ubaidah bin Haris satu nama Suriyah kita tahu kan Suriyah adalah apa kumpulan-kumpulan jemaah-jemaah sahabat yang Nabi tidak menyertai dipanggil Suriyah kalau yang Nabi sertai dipanggil Ghazwah Jadi dalam satu suriah uh, Ibn Hajar Haytami tulis Liannahu kana fi awali suriyatin Fil Islam Suriah pertama dalam Islam Ma'asitina minal muhajirin Beliau iaitu Sa'ad bin Abi Waqqas Bersama 60 orang muhajirin masa tu Amiruhum ubaidah ibnu al haris ubaidatu binul haris bin al muttalib Itu dipanggil suriah ubaidah bin haris sebab ubaidah bin haris dilantik sebagai ketua sebab suriah ni kan nabi tak pergi nabi lantiklah ada amir ketua dia Atau dipanggil suriah yang dia bawa suriah ubaidah bin haris uh, bersama 60 orang aqadalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam liwa'an nabi bagi dia lah pemegang panji wa huwa awwalul liwa'in uqida liqitali abi sufyan bin harbi wal mushrikin itulah panji pertama diberi berlaku di dalam islam untuk asalnya nak memerangi abu sufyan bin harb dan juga orang musyrikin lain-lain Sedangkan pada ketika itu Abu Sufyan bersama jam'an kathiran. Ramai kumpulan dia. Tetapi falam yaqa' minhum qital, tak berlaku pun peperangan. Ghaira selain dari anna Sa'dan rama ilaihim bisahmin. Dia apa melepaskan anak panah ke arah mereka fakana awwalu sahmin rama ilaihim fil Islam. Itulah anak pertama anak panah pertama di dalam Islam. Berlaku ini ialah ke, uh, daripada uh, dia sebenarnya ini kira suriah ni yang kedua dah. Uh, suriah pertama ada lagi orang lain. Uh, berlaku di kawasan yang bernama Batnurabir di bulan Syawal lebih kurangnya eh uh, awal 18 bulan setelah hijrah maknanya 18 ni Rabiul Awal ya akhi Rejab Syaban 8 dengan bersama 60 orang la ra si samaniyati ashurin minal hijrah lebih kurang 18 bulan setelah hijrah bulan syawal lebih kurang 18 bulan selepas hijrah bersama 60 orang untuk menemui kumpulan abu Sufyan bin harbin yang mereka ada 200 orang hanya melepaskan anak panah sajalah Ah itu dia panggil peperangan pertama anak panah pertama yang dilepaskan tapi tak kena pun tak men tak mengenai sesiapa dan tak berlaku selain daripada itu. jadi nak bagi tahu oleh Saad bin Abi Waqqas di antara orang awal. pernah apa menumpahkan darah iaitu orang dicederakan di jalan Allah dan juga dia melepaskan anak panah Hmm. Laqad raaituni. Laqad raaituni, maknanya wallah laqad absartu nafsi raaituni. Raaitu aku melihat ni akan diriku. Nah. Hmm. Dia kata sesungguhnya Aku dapati bahawaku ha, tu ni ni bahawaku Aku melihat bahawa diriku Dia melihat dirinya Aghzu fil isabati min ashabi Muhammadin alaihi salatu wassalam Berperang di dalam pasukan yang terdiri daripada para sahabatmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat Nabi ya tak ada sahabatmu tak perlu ni. Sebab dalam terjemahan tak ada Ra'ai tu ni, Aku melihat diriku ni Aghzu Berperang bersama Fil insabah Kumpulan Min ashabi Muhammadin Dengan para sahabat Nabi Muhammad Alayhi salatu wassalam ya. Itu dalam pasukan yang terdiri Daripada para sahabat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mu tu tak ada dah tu Salah dia terlebih Dalam terjemahan Ha, dia nak ceritanya tadi dia ni orang pertama ha, menumpadakan darah orang pertama melepaskan anak panah. Pun begitu bukan kata satu keistimewaan yang lebih yang selepas pada tu tak perlu pergi. Enggak oleh kerana dia orang awal sekali, lepas-lepas ni tak perlu dah. Ataupun dia orang awal sekali, dia patut dibagi kedudukan yang lebih tinggi atau dihormati, ha, maka dia tidak akan lalui kesusahan tidak. Sebab siapa-siapa saja semua Nabi Muhammad sendiri pun Melalui kehidupan yang sederhana Amat sederhana Susah payah biasa ha, Nak bagi tahu gitu Seperti mana hak lepas Nabi kan lapar Sahabat Nabi Abu Bakar lapar Sayyidina Umar lapar Biasa ha, Benda tu biasa berlaku Kemudian bukan kata Di zaman-zaman awal Islam saja Ini zaman-zaman kemenangan Maknanya zaman-zaman negara-negara jatuh di bawah orang Islam nak kiranya dari segi satu aspek kekayaan memang banyak tapi dalam masa yang sama pun berlaku juga sebab antara lain Nabi ini dia tak simpan tak simpan lebih-lebih walaupun ada dalam riwayat yang lain sebut kan, makanan asas yang Nabi simpan untuk setahun pun ada riwayat sebut tapi ada masa-masa keadaan berlaku habis langsung pun ada Ha, tu kehidupan yang biasa. Jadi nak cerita juga dalam masa peperangan dia, Sa'ad bin Abi Waqqas bersama para sahabat lain ni, ha, dia kata aku di kalangan para sahabat Nabi yang mana berperang, kemudian dalam masa mereka melalui masa-masa berperang tu, mana kulu illa waraqas syajari wal hubla? Kami tidak makan. Maknanya tidak menemui makanan kecuali daun-daun pokok ya hak boleh dimakan tak ada makanan dah hmm. ada daun-daun pokok untuk dimakan hmm. terjemahan kita ialah daun-daun pokok memang asal bahasa Arab ditulis al-hublah bi muhmalah wa sukunil muhadah hublah shibhuth samar dia nak super buah yushbihul lubia uh, dia macam jenis hak uh, sayuran uh, boleh dimakan lah waqila ada yang berpendapat mana hublah itu samarul ubah iaitu daun-daun pokok uh, jenis pokok daripada pokok ada kata jenis lubia ni maknanya jenis hak uh, jenis menjala macam jenis kobe jenis-jenis gitu ha uh, Ada yang ngat, mengatakan makna warakus syajar ni pokok-pokok menjala uh, Walhublah hublah tu ada kata tidak dia daripada hak pokok uh, hak pokok batang daripada pokok tu daun-daun pokok warakus syajar wal hublah dan buah-buahan yang berduri ha, ni buah-buahan berduri hublah ni dikatakan ada yang berpendapat pokok menjala ni ada pendapat kata hublah ialah daripada pokok yang pokok kayu lah dia pokok kemudian dia buah daripada pokok tersebut oleh kerana makan mereka hanya daun-daun pokok dan buah-buah yang duri maknanya daun yang buah-buah yang kesat sedikit kesat hatta taqarrahat ashdaquna hmm hublah juga dia Imam Bayjuri tulis samarul idah wa huwa kullu shajarin azim lahu shaukun pokok-pokok besar yang kesat ada duri dipanggil juga dengan hublah hatta taqarrahat sehingga bibi-bibi kami taqarrahat ashdaquna bibi-bibi kami pecah dia satu bibi satu lagi ni tepi bibi ni yang tepi mulut ni kanan kiri tepi mulutnya ni pecah kena makan buah-buah yang kesat ni. Ha, hmm, bukan kata buah-buah sedap saja ambil makan. Da al ashdaq ma wa huwa tarful fam, ujung mulut. Tu maksud ashdaq. Sehingga pecah-pecah. Ha, pecah-pecah mulut ah. Pecah-pecah bibir di situ dalam arti kata tepi mulut sebab ashdaq ni shidqun adalah ujung mulut kita. Hmm, tarful fam wa inna ahadana dan salah seorang dari kami layada'u layada ni berok buang najis kama tad'u syad wal ba'ir seperti tai kambing dan unta sebab duk makan daun kayu ya. ha jadi berok macam tai kambing tai unta macam tu sekali sampai keadaan tak ada makanan biasa hal lain ni ha la yada'u kama tada'u asyat mm yani anna fadlatahum tushbihu fadlata syati wal ba'ir sampai tu ni keadaan pernah berlaku baik keadaan yang macam ni ni hak pernah berlaku ni hak teruk sekali ni imam ibnu hajar haytami tulis dia kata wahaza fi ghazwatil khabti. Ni berlaku dalam ghazwah khabti. Masa ni Rasulullah pun bersama. Ghazwah al-khabti ni berlaku pada tahun sanata samanin. Tahun ke-8. Ke-8 hijrah. Ha, tahun ke-8 ni tahun Fatah Mekah pun tahun ke-8. Sama ada sebelum atau selepas Fatah Mekah ni dalam keadaan susah tak ada makanan ni wa amiruhum Abu Ubaidah Oh, dia kata amirnya Abu Ubaidah tapi ditulis Ghazwah. Boleh jadi Suriah juga eh. Abu Ubaidah Ibnu Jarrah dilantik sebagai amir oleh Nabi dan dia menghantar mereka ke kawasan sahilul bahri kawasan pantai yatarasaduna airan liquraysh untuk nak pergi uh, cari atau memburu puak-puak quraysh air kumpulan quraysh uh, mereka masa tu ada 300 orang ah uh, di bulan rejab tahun ke-8 hijriah Seramai 300 orang dipimpin oleh Abu Ubaidah Ibnul Jarrah menghala untuk Yatarasadun airan li Quraish nak pergi kepada kumpulan air quraish iaitu kumpulan peniagaan puq Quraish Wa ha? zawwadahum sallallahu alaihi wasallam nabi telah membekalkan mereka jira batamrin seguni tamar pergi. Tapi ramai puq dia 300 Hmm. Abu Ubaidah sebagai amir ni memberi mengikut sukatan lah setiap orang diberi tamar harian dia tu mula-mula dibagi apa setiap hari satu uh, apa satu ni lah satu tangan ni dibagi setiap hari seorang lepas pada tu tengok sikit dah tinggal bagi sebiji-sebiji seorang sehari sehingga kalah habis mereka makan daun-daun kayu ha, sampai pecah mulut-mulut eh ha, lepas pada itulah mereka pergi dalam keadaan yang teruk ini summa alqa ilaihimul bahru kemudian laut telah mencampurkan kepada mereka samakatan azimatan seekor ikan yang besar. Dak laut buat mari ekor. Eh apa seekor ikan. Besarnya ikan tu mereka 300 orang. Nah. Fa akalu minha shahron aw nisfahu. Mereka makan selama sebulan atau setengah bulan. 300 orang makan ikan tu tak habis. Wa qad minha fa dakhala tahta al-ba'ir. Yurakibuhu. Wasmuhu ambar. Nama ikan tu ikan ambar. Tulang dia tu punya besar ikan boleh naik unta lalu bawah. Besar ikan tu. Ikan ambar. Itu ha, sebab dia ke dalam sangat susah tu makan sampai gata beruk macam taik kambing. Lepas tulah Allah Ta'ala hantar ikan. Ikan ambar. Ha, masa mereka dapat ikan tu masa ketika pulang Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya sebab ni bukan ghazwah ni sariah juga ni zar asriyah al qabtu masa mereka balik pulang Nabi tanya Nabi kata tak bawa sikit ke dia kata ada sikit ah kata Nabi kata nak rasa juga nah, ambar ni hadiah Allah taala bagi ah mereka syukuri dengan cara ambil makan ni berbeza dengan orang Yahudi orang Yahudi ketika bersama Nabi Noah, Nabi Musa dapat makanan dari langit mana salwa lama 40 tahun lepas tu dia kata apa cemuh makan hak tulur lah. makanan tulur mitok nak makan tumbuh-tumbuhan ha oh, nak makan tumbuh-tumbuhan tak perlu tunggu hak makan langit kan ya, maknanya gi ha duduk mesin pergi beli pasar pun ada nak makan hak tumbuh-tumbuhan ha tu mereka tak berbeza sahabat nabi sampai sahabat na, nabi sallallahu alaihi wasallam kata aku nak koh. ada tak ha ada dalam riwayat disebut tentang perkara itu. Dalam riwayat Imam Bukhari ada. Dalam riwayat Imam Muslim pun ada. Kitab sahih Bukhari Muslim tu dua-dua ada tentang riwayat ini. Cerita Ambar. Ha, cerita apa? Apa Suriyatul Khabati. Mereka lalui kesusahan masa ini. Ada yang berpendapat waqilah kana ma asyara ilahi sa'dun sa bi ghazwatin kana fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihain. Hak di sini kalau kira adalah uh, Nabi tak sertai lah Ambar tu Nabi tak pergi Tapi ada yang berkata Yang disyaratkan disyarat, oleh Sa'ad bin Abi Waqas Kisah mereka susah lalui dalam Satu peperangan yang Nabi hadir Dalam ruyak Bukhari Muslim pun ada Cerita dia Bainama nahnu naghzu na, ma'a rasulillah Wa illa ta'amul hublah Ana, hanya ada makanan gitu buah-buah kayu Ha, jadi ada, macam mana macam seolah ada pertentangan dalam riwayat wal munasabatu ala hadza bainal hadis wa terjemah zahirah maknanya nak bagi tahu kehidupan tu biasa terjemah maksudnya tajuk hadis ni di bawah tajuk apa tajuk kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ceritakan kehidupan Rasulullah ni sangat-sangat sederhana ha, tidak kata perlu kepada ha, kena makan-makan molek -makan saja dak jadi anak baitaunya kesederhanaan sehingga mereka nak pergi waktu lama Nabi sediakan hanya satu guni tamar saja. Kalau nak kira tak cukup. Ha, tapi itu nak nak menunjukkan kesederhanaan. Itu satu. Ha, kesederhanaan mereka. Kemudian wa asbahat badu asadin yu'ziru Bani Asad wa asbahat banu asadin banu asad yu'azzirunani mencela dan mengeji kami fiddin dalam pegangan agama kami mananya banu saat ni ada satu kabilah masa tu mereka tak masuk Islam lagi ha, tengok keadaan mereka telah kata kepada mereka keji mereka yu azziruna uh, yu az yu azziruna ni ni hmm. wa fi nusqah nun yu azziruni fi din ay yu adibuna ad ni yu alimuna ni solah ha, makna lain sikit ni ditulis sini bani asad mencela dan mengeji dalam kitab syarah Ibnu Hajar Haitami kata maksud yu'azzirunani atau yu'azziruni ni iaitu uh, yu'azziruni fid din ay yu'addibunani wa yu'allimunani solah ay iz min ma'ani ta'zir at ala ahkamid din wa sammaha dinan li'annaha asluhu wa imaduhu wa kana izza ka amiran lahum bil basrah syakahu ila umar wa qalu innahu la yusinu salah yu'azziruna ni menasihatkan mengajar adab dan makna asal dia ta'zir itu antara makna tauqif ala ahkamiddin din menegakkan hukum agama ha, maknanya zaman ni zaman ada satu zaman yang lain lah Sa'ad bin Abi Waqqas kata orang-orang di Basrah telah mengadu kepada Sayyidina Umar bahawa Sa'ad bin Abi Waqqas tak ajar sungguh-sungguh tak ajar elok-elok kepada kami tentang sembahyang. Sedangkan mereka ni orang baru-baru nak masuk Islam. Baru-baru masuk Islam. Tapi tidak diajar elok-elok. Itu -elok. ha, maksud. Asbahat -ha As Banu Sa'ad. Banu Sa'ad tu kumpulan baru masuk Islam di Basrah. Mereka telah mengadu Sayyidina Umar bahawa Sa'ad biar Abi, -abi wakah dilantik sebagai orang di situ. Tapi tak ajar elok-elok. Ha, itu sebab dia terjemah sini dengan mencela dan mengeji ni. Maknanya mereka telah mengadu bahawa saat tak ajar lagi. Dengan cara yang lebih elok. Ha, mereka mengajar. bi la'uh sinu Aku tak mengajar elok semayang. Wa yu'alimu nani bi'ada bidin. Ma'asa Walaupun aku ni orang yang lama dah masuk Islam tu. Tapi mereka masih bagi tahu aku buat tak sempurna ah wadawamu mulazamati lahu sallallahu alaihi wasallam sedangkan aku orang lama aku bersama Rasulullah maknanya situ dia nak tunjuk tu kesederhanaan nabi dan para sahabat ni ditegur oleh orang baru pun diterima teguran tu benda nak bagi tahu dak maknanya aku pernah ditegur oleh orang baru masuk Islam ya mereka kata aku macam tak molek aku pun perelok ah mm Da, macam mana boleh mereka mikir kan aku orang lama bersama nabi tengok nabi dan antara orang kepercayaan nabi orang yang dilantik nabi jadi amir ketua ni orang ada kepercayaan da, macam tu sekali pun ada orang masih lagi dia orang-orang ha, ni baru masuk Islam dia kata ada tak boleh lagi dia tegur maknanya nak bagi tahu uh, walaupun mungkin benda tu teguran tu tak kena Kan, tapi Sahabat Nabi punya kehidupan sederhana. Dia tak marah. Orang tak tegur gini. Ha dah. Tak. Orang walaupun begitu pun aku ditegur. Ha nak bagi tahu asbahat banu asad ni ni. Bani saat mencela mengeji maksudnya menegur kami dalam pegangan agama iaitu dalam amalan-amalan Islam. Maksud pegangan sini asal agama iaitu sembahyang disebut asal agama tu. Ha gitu. Kemudian kata dia, Ha. Wa sababu annahu kana amiran bil Basrah. Jadi nak ceritanya asal teguran ni diterima ialah dia saat bin Abi Abi Waqqas dilantik sebagai amir di Basrah. Daripada pihak Sayyidina Umar, maknanya zaman Sayyidina Umar jadi khalifah, lantik saat bin Abi Waqas jadi amir di Basrah dan dia seorang amir yang amikana amiran adilan waqafan ma'al haq yang adil yang sangat ambil berat teliti kepada perkara, perkara yang hak wal imamul adil tukrihu hunas. dan imam yang adil ni pun ada orang tak menyukai ini poin kena dengar ambil tak kita buat comel habis dah ni molek dah ada tetap Ha, oleh itu dia kata falizalika syaka oleh kerana itu orang-orang yang beberapa orang yang tak puas hati inilah telah mengadu kepada Sayyidina Umar Khalifah wa qalu mereka berkata fihi berkenaan saat rajman bil ghaib maknanya seolah-olah tuduhan saja ya. la yuhsinu dia mayang tak betul kidban minhum itu sebagai pendustaan dari mereka wa karahiyatan laukana mereka tak suka ha, daripada orang yang tak suka dia memang akan adalah dia punya apa uh, kritikan ke tuduhan sedangkan tuduhan ya dia kata aku sama Rasulullah belajar dengan Rasulullah lagi yang belajar dengan Rasulullah sendiri kan habis molek dah buat tapi tetap juga uh, apa banu saad banu asad telah mencela dan mengeji itu sebab mutarjim diambil teruh makna mafhum Ha, dia mahu ini menggeji mencela. Iaitu mereka pergi jumpa Zerina Umar. Mereka ngadu kata aku ni tak molek semayang. Tak buat molek. Nah, dalam pegangan agama maksudnya dalam semayang Ha, maka dia kata kalau betul dengan apa mereka kata. Nah, dalam bak agama, dalam bak semayang. Laqad khibtu. Ha, maknanya jika begitu kalau sungguhlah sedangkan aku dah lama dah ada aku tak ambil, kalau cuai atau tak ambil berat maka laqad khibtu izan aku terasa kecewa dan rugi ya maknanya kan ha wa khasirtu wa amali maka sia-sialah amalanku sedangkan sepatut aku tunjuk yang terbaik dan hakikatnya tidak sebaliknya bukan apa yang dituduh tu betul pun tuduhannya nak bagi tahu walaupun buat molek ada orang juga tak suka hati dia tetap juga akan kata tak molek Nah, jadi elok atau tak elok sebenarnya bukan pada orang kata. Elok tak elok pada neraca ilmu, neraca hadis Nabi dan juga Al-Quran. Kalau itu benda bertepatan dengan kitabullah, bertepatan dengan hadis, bertepatan ajaran Nabi, bismillah kita terus ya. Walaupun orang ada tak suka dia akan kritik, dia akan kata. Hmm. Nah, ya, jadi katanya saat bebe waqasu izan kalau begitulah kan kalau begitu jika begitulah dengan apa yang mereka kata seolah ha, mereka kena ajar aku pula ah hak betulnya ha tu in kuntum mimman yahtaj li ta'dibihim wa ta'limihim wa fil hadis di hadis ini kata imam ibnu hajar bayanun ma kana alaihi ashabun nabi min diqil aish as al mustalzamu ghaliban li diqaiishih sallallahu alaihi wasallam kama marrah maknanya kehidupannya sangat-sangat sederhana kemudian dalam keadaan itu pun kan orang yang dah lalui kesusahan kehidupannya sangat sederhana berpegang teguh dengan ajaran nabi dalam amalannya dalam tindakannya sehingga dia antara orang kepercayaan nabi dia sebab orang nabi tak akan lantik jadi amirah Tak. Nah, kalau bukan orang yang selayak menerima. Ya. kalau biasa-biasa tidak tak akan lantik jadi amir. Ini orang yang pernah dilantik oleh Nabi jadi amir. Dalam satu suriah al-khabtu yang mereka lalui. Ha, ya, tanpa ada makanan sampai gitu sekali. Itu ha, pun masih ada orang apa mencela ataupun orang mengkritik. Tidak berpuas hati di kalangan mereka. Sedangkan hakikatnya tidak begitu. Hmm. Maknanya kalau betul aku gitu, gak aku lah orang yang sangat rugi, orang yang sangat binasa, orang yang tidak ada apa-apa kebaikan tak. Tapi sebenarnya hakikat bukan begitu. Hmm. Tak hmm. dia bawa mai lagi. Izakuntu kama zamu za kalau betullah aku macam mereka sangkakan min anila usinu solat aku tak molek semayang wah tajulah taalimi aku perlu pula kena belajar ke? Oh, amali amalil amalan aku habis saja gituah maknanya sebelum-sebelum ni buat amalan tak betul. Nah, tetapi hakikatnya tidak. Hakikatnya itu sebagai satu pembohongan tuduhan daripada orang-orang yang ada iri hati atau tak puas hati, orang yang tidak menyukai. Nah, jadi itu diantaranya antaranya sebagai satu pengajaran jugalah. Untuk kita umat Nabi ni perkara ni berlaku. Tak, telah berlaku, sedang berlaku dan akan berlaku juga sampai bila-bila. Jadi atas kita kena sentiasa berwaspada, berhati-hati dan raca utama kita adalah daripada Quran dan Sunnah. Itu tempat rujukan utama kita, kita kita muktabar para ulama. Kalau kita betul dengan itu, bismillah. Cuma ada keadaan-keadaan masa mungkin selain daripada bab utama sembahyang ke ni, mungkin dalam masalah lain macam dalam apa hubungan dalam masyarakat, Kadang-kadang ada benda perlu ditegur tapi cara teguran cara tu kadang ada perbezaan ada orang boleh tegur straight kan terus direct boleh tapi ada orang tak boleh ada ada orang dengan kena cara yang sangat-sangat lembut baru diterima ada orang dia tak boleh direct dengan orang ada beberapa orang contoh dia hanya boleh menerima teguran hanya daripada beberapa orang nah hak lain kita ditutup hati jadi kita kena hak tu tu ah ha, tu dalam bab lain pula lah kan dalam maknanya itu daripada aspek yang lain tu aspek pendekatan nak manhaj macam mana uslub yang nak dikedepankan dalam teguran sebagainyalah ah ha, dalam dakwah dalam teguran dalam mengajak kepada kebaikan ada punya asal macam sembahyang amalan-amalan asal ha, memang mesti kita strict dengan kitab dan sunnah ambil daripada al-Quran sunnah dan kita-kita mu'tabar Terutama bila kita kata dalam bab faikah, kita beramal dengan mazhab imam syafi'i, kita tengok Sebab kadang ada juga tempat keadaan yang memang tak boleh buat langsung dah. Contoh berlaku, kita perbincangan tentang bab masalah tayamum kan. Masalah tayamum semaya yang anggota tangan atau anggota muka yang cedera, yang tak boleh kena air, kemudian ganti dengan tayamum dan ganti tayamum pun di tempat cedera muka atau tangan ni pun memang tak kena juga tayamum. Air tak kena, tayamum tak kena. Ha, masa ni kalau mengikut keadaan sekarang dalam apa fatwa jawatan kuasa fatwa terutama negeri Terengganu pun dia buat keluar dah kita kena ambil talfik kepada hambali. Maknanya kita amal mana boleh wuduk-wuduk setakat mana kena kemudian tak perlu kepada diganti balik. Sebab dalam mazhab Imam Syafi'i Uh, anggota tangan sebagai contoh atau anggota muka kerana dua ni anggota anggota tayamum juga kalau di kaki tak ada masalah uh, kalau di kaki kita masa nak basuh tak boleh ada balutan kita sapu air dan ganti tempat sapu tadi dengan tayamum tayamum sempurna ok eh? jadi sempurna tapi masalah sekarang kalau tangan yang cedera balut atau muka yang balut kita air tak boleh kena tayamum pun tak boleh kena jadi tak sempurna belakang Atu kalau kena tiga bulan dalam keadaan gitu, tiga bulan kena ulang balik semayang tu, macam satu bebanan berat bagi orang. Maknanya orang sakit lebih teruk semayang pada orang tak sakit. Sepatut orang sakit lebih ringan. Atu beberapa perkara berlaku gini lah, jawatan kau sebab tengok, kalau tidak orang ni kadang dia akan jadi tak semayang langsung. Dia kata, hmm, nak mayang dalam keadaan sakit ni teruk, hmm, tak mayang langsung lah. Nanti sembuh baru mayang. Faham? Tiga bulan, tiga bulan tak mayang. Ha, jadi oleh kerana itu atas masalah-masalah ni dia panggil ulil amri ataupun orang yang ada autoriti dalam bahagian agama, jabatan mufti sebagai mereka buat keluar fatwa dah. Ha, saya baru dapat sebab dalam ada kuliah di UMT dulu saya bagi tahu tentang kita pegang kuat dengan hak Syafi'i. Tapi dalam keadaan ini satu dalam mazhab Syafi'i tak ada kaul yang ringan, berat semua. jadi dibukalah ruang sikit supaya apa? tidak menyusahkan uh, masyarakat supaya masyarakat dalam sakit pun boleh buat ha, itu sebab sebenarnya orang dalam keadaan sakit apa yang dia buat masa keadaan sehat dia akan diberi ganjaran mengikut masa sehat Maknanya contoh masa sehat dia semayang berjemaah bila dia sakit dia tak boleh main semayang jemaah dia semayang biasa contoh di rumah atau hospital ganjaran pahala berjemaah tetap dia dapat sebab masa sihat dia semayang berjemaah tapi kalau masa sihat tak pergi main jemaah Masa sakit tak dapat. Ah, ha, tu untungnya masa sihat ni kita guna. Ni'mat sihat Allah bagi. Buat amali biar sempurna. Tanya hak mana dapat sempurna. Supaya mana kita tahu. Bila berlaku tak sihat atau kurang sihat semua. Maka kita buat dalam keadaan tak sempurna pun akan diberi hak sempurna. Itu kurniaan Allah Ta'ala bagi. Ha, jadi daripada sini beberapa perkara lah yang dapat kita ambil daripada hadis ni. Uh, kita tengok satu lagi kot hadis 358 hadis marfu wa bihi qala haddathana muhammadu ibn basharin qala haddathana safwanu ibn isa haddathana amru ibn isa abu nu'am al-adawi qala sami'tu khalid ibn umairin wa shuwaysan abar qadi qala hmm. شويسان أبا الرقاد قال بعث عمر بن الخطاب عتبة بن غزوان وقال انطلق أنت وما معك حتى إذا كنتم في أقصى بلاد العرب وأدنى بلاد العجم فأقبلوا حتى إذا كانوا بالمربد وجدوا هذا الكذان وجدوا هذا الكزن Bukan Hazal Kazan ya. Hazal Makan. Tempat kita ni tulisan tu sikit eh. Uh, kena baik ki tu. Kalimah dalam hak kita terjemahan ni. Wajadu Hazal Kazan. Bukan Kazan. Eh? Hazal Makan. Kazan tu kan tempat tu makan. Maknanya antara lam dengan kaf tu tambah mim. Zah tak ada. Zah dia buangkan mim kaf alif nun. Ha, jadi zal tu buang. daripada Dari kaf tu sambung terus pada alif. Antara lam dengan kaf tu ada mim. Baik, ok sekejap. Ha. Ah ok. Uh, dalam ada sebahagian... Itu hak baiki baiki tak baiki kalau baiki baiki tepi tak apa tak baiki situ. Baiki di tepi maknanya sebabnya ada naskah lain Hmm. ada dalam riwayat ditulis wajadu hazal makan tapi kazan pun memang ada riwayat sebab gini ya dalam bahasa Arab wajadu hazal kazan bi fathil kaf wa al mujamah kazan hijaratun rakhwatun bidun batu besar putih batu putih besar makna kazan kalau makna makan tempat nah dalam terjemah kita dia tulis hmm, uh, dalam terjemah ditulis mereka menemui tempat ini memang makanlah tempat makan nah, tapi dalam ada riwayat lain kazan pun ada sebut dalam riwayat ada sebut kazan cuma maknanya bukan makna tempat kazan ialah uh, mereka menemui batu putih yang besar hijaratun rikwatun bidun, batu putih besar, maknanya boleh, dua-dua boleh guna, kazan boleh guna, makan boleh guna jadi sebab ada riwayat juga sebut okay. sebab dia kata kazan ada yang menyebut hijaratun rikwatun bidun keanah madarun dia macam seolah-olah bulat batu putih besar yang bulat madar wa wanahu asliyah au wa nunuhu asliyah wa au zaidah ada mengatakan kazan tu asalnya kadza kadza tu makna batu putih bulat besar nun tu ada tambahan zaidah maknanya boleh lah ada riwayat juga sebut okey فقالوا ما هذه؟ هذه البصره فساروا حتى إذا بلغوا حيال الجسر الصغير فقالوا ها هنا أمرتم فنزلوا فذكروا الحد... فذكروا الحديث بطوله قال فقال عتبة بن غزوان: لقد رأيتني وإني لسابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mala lana ta'amun illa waraqash shajari hatta taqarrahat ashdaquna faltaqattu burdatan qasamtuha baini wa baina Sa'din fama minna min ulaika sab'ah ahadun illa wa huwa amiru Misrin min aminal amsar wa satujaribunal umara abadana ha ni ada beberapa perkara yang nak bagi tahu ha Uh, riwayat hadis ni adalah hadis yang hasan. Uh, hadis marfu' melalui perantara perawi Muhammad bin Bashar. Muhammad ambil daripada Safwan bin Isa, Safwan ambil daripada Amru bin Isa Abu Nu'amah Adawi. Dia Abu apa tu Amru bin Isa ni dia kata aku mendengar Khalid bin Umair dan Shuwais Abarraqah dua orang. Ha, ceritanya Amru bin Isa, Abu Nu'amah Adawi kata, aku mendengar daripada dua orang. Seorangnya Khalid bin Umair. Seorang lagi Shuaiz Abu Raqad. Shuaiz Abu Raqad dengan Umar Khalid bin Umair. Ha, jadi, hak bagi tahunya Amru bin Isa. Amru bin Isa Abu Nu'amah ni cerita. Dia kata Ba'asa Umar bin Al-Khattab uh, Telah Mengutuskan oleh Umar bin Al-Khattab Maknanya di zaman Sayyidina Umar Khalifah lah Sayyidina Umar utus Utban bin Ghazwah Maknanya Utban bin Ghazwah Jadi ketua masa tu Amir Diutuh dia berkata, kata Saidina Umar. Lah. yang Saidina Umar kata, "Pergilah dengan orang-orang yang bersama kamu, kamu bawa beberapa orang bersama kamu." Yaitu, pergi itu bawa orang... Lah. Ha. Pergi bawa orang tadi bahasa Umar, ni adalah berlaku di ketika zaman akhir khilafah Saidina Umar. Zaman akhir Saidina Umar jadi khalifah, dia hantar Utbah bin Ghazwan. Utbah bin Ghazwan salah seorang daripada para sahabat yang besar. Dia telah masuk Islam lama dah dulu. Dan dia telah berhijrah ke Habsyah juga. Maknanya antara orang awal masuk Islam lama, Habsyah pun pergi hijrah, hijrah ke Madinah pun pergi. Wa huwa dan dialah awwalu man nazal al-Basrah, orang yang awal datang ke Basrah, dia itu membuka Basrah, wa huwa allazi Mana dia yang pembuka di Basrah. ha. maknanya zaman Sayyidina Umar kan zaman taklukan banyak. Jadi Utbah bin Ghazwan ni antara orang yang dihantar ke Basrah. Selain daripada Sa'ad bin Abi Waqas tadi sebab di mereka ni duduk sekali ni. Ha. Lepas pada tu Utbah bin Ghazwan dihantar oleh Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu dengan beberapa orang. Hingga kamu kata Sayyidina Umar dalam arahan kepada Utbah bin Ghazwan, hingga kamu sampai di hujung negeri-negeri Arab dan dekat dengan negeri-negeri yang bukan Arab. Antara akhir Arab dengan awal negara Ajam. kamu sampai sana nanti. sampai situ lah. Hujung negeri Arab awal kawasan negeri yang ajam. Ha, bila diberi arahan gitu, iaitu di kawasan tu kamu kena pergi. Maknanya penghujung Arab dan di awal sebelum nak masuknya kawasan ajam. E, perkara ini berlaku kerana Sayyidina Umar mendapat berita bahawa ada orang-orang ajam nak menyerang mereka. Sebab itu suruh pergi sampai ke kawasan berdekatan kawasan orang Ajang untuk nak mempertahankan tempat ah. Ha. Supaya mereka ber, mengawasi di kawasan tu. Itu sebab sini nama mau untuk hantarkan pergi. Jadi bila, bila, mereka pergi, mereka pun berangkat hingga mereka sampai di Mirbat. Mirbat ni suatu tempat di Basrah. Ha, uh, sampai di Mirbat. Sampai di sana Uh, mirbat dia kata dinamakan mirbat eh uh, min ahbasil ibil mirbat mirbat ni makna dia tempat kawasan unta atau kandang unta pun dipanggil juga ladang atau kandang unta mirbat dan basrah tu sini pun kadang dipanggil sebagai mirbat kawasan banyak unta maka dia kata Uh, hingga mereka sampai di Mirbat Suatu tempat di Basrah Mereka pun menemui lah tempat ini Kalau kita ambil kalimah Wa uh, Wa jadu hazal makan Mereka telah menemui tempat ini Tempat yang dimaksudkan Sidina Umar pergi Suruh pergi Maknanya tempat antara hujung Arab Sebelum kawasan Ajam Kalau dalam satu riwayat lain lagi wajadu jadu hazal kazan Mereka menemui tempat yang ada batu bulat, batu bulat yang putih, kerah, batu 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 tu warna putih. Bulat kerah. Di satu tempat, ah oh tu dia kata ni maksud tempat ya. Dibagi tahu oleh Sayyidina Umar. Maka mereka pun berkata, mereka kata Mahazihi ini apa tempat ni? Adalah di kalangan mereka pula jawab. Orang di situlah bagi kemari jauh inilah dipanggil Basrah. Inilah Basrah. Di Basrah lah. Jadi bila sampai situ tanya orang situ orang itu kata maka mereka terus berjalan hingga sampai di hadapan jambatan kecil maka mereka berkata di sinilah kamu diperintahkan. Maknanya Saidina Umar suruh mengawasi di kawasan ini. Hmm. hatta idza balagum. Hmm. Dan Basrah ni juga dalam lurah ahli Hija. Lu, lu, dalam satu lurah Al-Hijaratur Rahwah, batu kerah. Basrah sini maknanya batu kerah. Ha, jadi tempat temu batu atau tempat itu yang dinamakan Basrah, sama itu. Ha, tu. sebab ada riwayat kata Kazan, ada kata makan tu Nah, jadi bila mereka sampai selepas jambatan kecil inilah tempat yang diperintah supaya mereka duduk di situ. Fadakaru. Maka mereka terus uh, mereka berkata di sinilah kamu diperintahkan. Mereka pun turun. Maksud turun tu berhenti ya. Kan? Turun situ maksudnya berhenti di situ berkemo ataupun berkawal di situ. Fana zalu hadis. Fazakaru ni uh, mereka menyebut cerita. Mereka sini ni dua orang lah. Kan? Ya, sebabnya tadi awal-awal dia kata apa uh, P Amru bin Isa dia kata aku dengar cerita dari Khalid bin Umay dengan Shuais Abu Raqad. Jadi Khalid bin uh, apa Khalid bin Umay dengan Shuais Abu Raqad ni lah duk cerita ni. Ya, mereka sambung cerita dengan panjang lebar. Hmm. ceritanya tentang apa kehidupan yang sederhana mereka cerita cerita tentang kehidupan sederhana apa semua dalam cerita-cerita mereka tu yang panjang lebar Khalid berkata lagi maka utbah bin ghazwan berkata masa dia dah sementara duduk tempat yang diperintah atau diarahkan pergi sampai dah jumpa dah duduk dalam masa duduk dalam masa berkawal, dalam masa duduk jaga tu, adalah mereka ceritakan cerita-cerita dulu. Jadi, masa duduk cerita-cerita inilah, Uthbah bin Ghazwan berkata di cerita, sesungguhnya, aku, dapat, aku dapati bahawa, maknanya, aku pernah. Aku dapati bahawa ni, aku pernah. Aku pernah. Aku dapati bahawa aku termasuk. Aku pernah berada lah maknanya aku dapati bahawa aku termasuk tu aku pernah berada bersama-sama dalam tu bersama-sama tujuh orang bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Uthbah bin Ghazwan kata aku, aku, pernah dulu ya, bersama dengan Rasulullah kami ada tujuh orang. Ha, cerita dia kami ada tujuh orang bersama Rasulullah. Uh, masa tu Tiada makanan untuk kami kecuali daun pokok kayu sehingga pecah bibi-bibi kami. Sebab dicerita ni zaman ni tahun 8 selepas hijrah. Kan masa satu keadaan yang apa 80. Zaman lain dah ni, zaman Saidina Umar dah. Hak tu hak zaman 8 tu satu hal lain dah. Kan hak tu hak uh, petu saat bibi-bibi cerita tadi masa dia dapat ikan ambar tu. Dan hak ni Utbah bin Ghazwan kata dulu zaman masa aku bersama Rasulullah aku salah seorang daripada tujuh orang yang bersama Rasulullah. Baik. La sabi usabah aku salah seorang daripada tujuh orang bersama Rasulullah. Sama ada mereka bertujuh bersama Rasulullah ke-8 atau mereka berenam bersama Rasulullah ke-7. Antara dua tu boleh dipegang. Baik, nak pegang hak mana satu? Dia ni dia kata ketu, sal, salah satu dari tujuh. Rasulullah termasuk ke atau Rasulullah termasuk? Baik, kalau mengikut kepada Ibnu Abbas uh, dia nak ambil kias perkataan tu sehingga dia kata uh, dia kata apa? Yu'ayyiduhu mazhab Ibnu Abbas anna yaum Ashura hari Ashura huwa tasi'us syahr yaitu hari kesembilan daripada bulan kama taqtadhihi al-lugha fa qiyasuhu anna an-nas tu samasabi sabah lakinna qalu kaulaika sabah yadullu lil awal wa anna al-mura bi qawlihi baina wa sabah ai wa baqiyatu sabah maknanya maksud mengikut ibnu hajar adalah dia bersama tujuh orang lagi maknanya lapan oranglah semua dengan rasulullah termasuk dia dan tujuh orang lagi kalau ikut pada perkataan sebab ada pendapat kata kalau kata aku salah satu daripada tujuh hanya tujuh ya. Tapi ada pendapat tengok beberapa kias adalah bersama tujuh. Maknanya lapar kan. Baik. Dia kata dia di antara bersama apa dalam bersama tujuh orang lagi itu bersama Rasulullah pun ada mereka sampai tak ada makan. Pecah bibi-bibi. Maka aku menemui sehelai selimut. Lalu aku bahagikannya antara aku dan Sa'ad. Maknanya Sa'ad bin Abi Waqqas tu termasuk dalam hak salah seorang dari hak lapan. Sama ada kisah yang dicerita oleh Utbah bin Ghazwan ni kisah saat Sa'ad cerita dah dulu. Ha, Sa'ad cerita dulu mana? Ketika uh, Ambar. Ni masa ni kisah Utbah bin Ghazwan dihantar Sayyidina Umar ni zaman Sayyidina Umar. Tapi masa mereka duduk kawal tu dia duduk cerita ke sahabat-sahabat lain. Mungkin antara mereka ada orang baru. Dia cerita dulu aku pernah kan, Bersama ada lapa, kami berlapan kan, Kami berlapan apa? Bersama Rasulullah Jadi bila bersama Rasulullah Sedangkan hak apa tu suriah khabtu yang mereka dapat ikat ambar Rasulullah tak bersama. Tapi ada cerita macam ni juga. Ha, jadi boleh jadi hak berlaku mereka makan daun-daun kayu sehingga pecah mulut tu bukan sekali peristiwa beberapa kali. Ha, ada masa yang hak tak bersama Rasulullah, ada masanya bersama Rasulullah. Sebab hak tak bersama Rasulullah saat pun pernah cerita. Hak tu tak ada bersama Rasulullah. Tapi boleh dikatakan Utbah bin Ghazwan ni bukan sekali dia sama-sama dalam mana-mana musafir dengan Uh, saat bi abi waqas sebab cerita ni pun dengan saat ada dan cerita nu pun saat ada cerita tapi hak nu tak bersama Rasulullah hak ni bersama jadi dia kata dalam cerita ni hak mereka bersama lagi beberapa orang yang tujuh tu sama ada mereka hanya bertujuh tu dia kata aku sampaikan nak tidur malam satu helai selimut kena bagi dua dengan saat kena kosi tak ada makanan pun tak ada keperluan pun tak cukup macam tu sekali kehidupan. Semua kami yang tujuh orang itu menjadi penguasa, gubernur wilayah-wilayah. Jadi kata nya ni dia kata kan fama minna min ulaika sabah tak ada seorang pun di kalangan kami yang tujuh itu maknanya walaupun Rasulullah bersama jadi lapan jadi sekarang Rasulullah tak ceritalah zaman Rasulullah Rasulullah memang jadi ketua kami yang tujuh ni Walaupun kehidupan yang sangat sederhana, kehidupan tak ada benda sampai makanan, pecah mulut sampai selimut kena kongsi dua tu. Semua mereka min ulaika ahadu illa wa huwa misrin. Semua telah menjadi penguasa gubernur lepas tu. Lepas zaman tu. Ha, dulu kami pernah melalui zaman sukar, zaman susah. Tapi lepas pada tu semua di kalangan kami yang tujuh tu jadi penguasa, jadi gubernur. Jadi orang besar. Ah ha, tu nak cerita. Nah, hidup sederhana gitu ya. Tapi sampai jadi orang besar. Ah ha, tu dia kata semua kami yang tujuh orang itu menjadi penguasa gubernur wilayah-wilayah. Ah -wilayah. ha, tu dalam bahasa Arab kan. Fama minna tak ada seorang pun di kalangan kami min ulaika samah daripada tujuh tu dulu bersama Rasulullah ahad seorang pun tidak illa melainkan wahwa amir jadi gubernur mis amiru misrin jadi gubernur di satu-satu kawasan minal amsar daripada bandar-bandar jadi akhir dia nak kata apa satu jaribunal umara ba'dana dan kamu juga akan menjadi penguasa selepas kami kamu pun akan jadi sama ya maknanya benda ni bab hak tentang jadi penguasa benda ni ni benda Allah nak bagi ya Ha, nak cerita Allah nak bagi ya itu sebab ini satu pemberian Allah akan bagi dah paling-paling tidak nak jadi ketua memang Allah jadikan kita semua ketua dah tambah-tambah orang lelaki memang ketua pun dalam keluarga ketua dah nah, tapi susah payah untuk agama ni dunia lagi pun Allah Ta'ala akan muliakan dengan jadikan penguasa pemerintah dia makna dia tu dalam penguasa pemerintah ni ada penguasa pemerintah jadi apa penguasa dari segi zahir uh, siasah sebagainya ada penguasa tu memiliki hati-hati sahabat-sahabat nabi orang yang memiliki hati-hati orang pun penguasa juga kalau kata dia tak jadi raja pun dia tak jadi menteri pun tak jadi penguasa pun tapi sahabat-sahabat nabi mereka menguasai hati-hati manusia tu pun penguasa juga nak kira sebab dia kata umum kan sebab tu Nah, tapi kalau tengok pada apa yang disebut, kami telah menjadi gubernur-gubernur wilayah, kamu pun akan jadi. Katanya Uthbah uh, apa? bin Ghazwan kepada sahabat-sahabat dia yang pergi masa di zaman Sayyidina Umar. Uh, zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar lantik dia lah. Pergi ke sana di kawasan Mirbat. Uh, baik, di sini di akhirnya Ibn, Ibn Hajar Al-Haytami kata, wa ashara mu'isyarakan lil farqi bi annahum ra'u ma'a rasulillah maka sababan li riyadhatihim wa taqallulihim minad dunya mereka pernah hadapi lalu di zaman-zaman bersama rasulullah yang amat sederhana masa zaman rasulullah walaupun selepas tu mereka menjadi penguasa mereka jadi governor tapi semasa zaman rasulullah keadaan yang sangat-sangat sederhana mereka lalui Fa madau ala zalika ba'dahu wa ghayrahum min ba'dihim laysu kadhalik. Kadang orang selepas tak lalui macam mereka pernah lalui. Itu nak cerita. Mereka lalui zaman Rasulullah dulu susah. Dan orang-orang selepas pada tu kadang tak lalui pun. Fala yakununa illa ala qadiyati tibaihim al-majbula ala al-akhlaqil qabihah. Mereka mereka oleh kerana itulah tidak ada di kalangan mereka ni tabiat yang telah ditarbiah, dididik oleh Rasulullah dengan sangat-sangat sederhana yang menjadi orang-orang yang akhlak tak elok tidak jadi. Jadi akhlak molek ni dia kena jadi dengan susah payah. Dengan susah payah. Jadi dengan susah payah tu kena kita juga hadapi lalu iya. Bahawa dia akan jadi akhlak mulia melalui susah payah dalam hidup. Wa abda ba'dohum huna mala yanfa'u' tetapi kalau kata tanpa ada sedemikian, kita boleh tengok hari ini. Ya. Kan? Kadang-kadang akhlak tak terbena apa semua tu Sebab apa? Kehidupan kadang kehidupan yang tak lalui kehidupan susah. Ha, kehidupan sangat senang. Kan? Sebab itu tak dapat. Oleh kerana itu, ini perkara yang patut diambil perhatian. Ha, kita bukan nak nyusuh-nyusuh tapi kadang-kadang bagi sikit rasa ataupun paling tidak ada orang dia buat gini. Uh, ada orang susah melarat kan kalau kata kalau di India tu tak ada tempat tidur tepi jalan ke apa kat kat kita kadang-kadang ada gitu tengok kalau tengok gitu anak-anak kita cara tarbiyah anak-anak ada ada orang masya-Allah dia ajar cara tarbiyah anak-anak dicari dalam sebulan digicari cari kawasan-kawasan orang susah dia bawa benda untuk pergi bagi sumbangan dia suruh anak dia bagi diri tengok orang macam mana keluarga jadi anak bila tengok keadaan tu nak minta lebih-lebih dengan -lebih ayah dia teringat balik tak. Ada orang yang lebih teruk susah pada kita. Kita ni hidup senang dah. Kadang-kadang anak kalau tak tengok susah payah tu, dia duduk nak mitok, ya? duk nak minta ya. Kan duk minta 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 ni ayah tak bagi ya. Noh, minta tak bagi, duk minta tak bagi. Dia tak tengok orang susah pada tu banyak lagi. Jadi bila dengan cara tu ada dia yang bawa keluarga pergi tunjuk, pergi tengok, buat bagi. Dalam masa yang sama sumbangan dapat bagi. Dia tak bagi sendiri suruh anak dia bagi. Adakah kadang-kadang orang dia ajar anak-anak dia peti-peti derma dia suruh anak dia bagi saya bagi bagi suruh bagi suruh nak ajar latih anak dia tu dengan sifat yang baik dalam masa yang sama dua dalam satu tu dia tunjuk supaya anak tu pun faham tengok keadaan orang lebih susah ada supaya oh, janganlah duk minta lebih-lebih dengan ayah depan ni jadi dengan cara ter, apa dengan cara stok langsung didikan tarbiah tu dapat zaman sahabat mereka kata kami lalu sendiri bila kami lalui, tak ada di kalangan kami jenis ni akhlak tak boleh tak ada. Sebab apa? Lalui dengan cara susah. Ha, lalu, keadaan tu adalah menyebabkan tabiat ataupun tabi'i manusia tu dilatih dengan akhlak yang baik. Itu apa yang dinyatakan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami di sini. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي وبعد باب ما يقوله الماشي مع الجنازة زكير yang diucapkan penghantar jenazah. Maksudnya masa kita nak menghantar jenazah untuk pengkebumian. Jadi habis mayang tu habis selesai. Masa sekarang apa zikir yang perlu diucapkan? Yustahabu disunatkan bagi seorang ayakun mustaghilan bi menyibukkan diri dengan zikrullah. masa kita habis selesai semayang, Masa orang nak hantar jenazah Kita bersibuk dengan zikrullah Mengingati Allah Paling tidak kan Tengok orang mati Supaya kita ingat kepada mati Walfikru fima yalqahul mayyid Wa mayakunu masiruh Wa hasilu makanafi Dan juga dapat memikirkan Tentang apa yang akan ditemui oleh jenazah Yang akan dihantarnya nanti kan Dia dah mati kan Apa dia akan dapat Amal dia yang buat Serta hasil terakhir yang akan diperolehinya dan uh, sampai situ. Jadi apa tu pikir-pikir akhirat, pikir-pikir mati lepas mati tengok jenazah mati dah ni. Dia akan dapat macam mana? Ha, jadi benda yang sama kita akan lalui nanti. Ha tu, dalam masa zikir nak pergi tu bukan kata saja-saja lah. Ha, tu orang ada zik, ada fikir dan juga hmm dan bahawa kubur adalah akhir dunia dan tempat kembali bagi penduduk dunia. Semua akan kembali kepada kubur. Jangan sesekali berbicara yang tidak bermanfaat ketika masa ni. Ini masa terbaik untuk nak jiwa di tarbiah. Ha? Dengan zikrullah, dengan mengingati mati. Kerana saat itu adalah saat yang berfikir dan berzikir yang tak boleh ada kelalaian. Tak boleh ada main-main dan menyibukkan diri dengan cakap kosong. Juga kerana berbicara yang tidak bermanfaat dilarang pada setiap keadaan. Terlebih lagi lah dalam keadaan seperti ini. Dan cakap yang sio-sio tak ada faedah ni. Masa lain pun tak boleh cakap. Tambah-tambah ini masa yang boleh kita ingatkan kepada mati. Ketahuilah perlu diketahui bahawa yang paling benar dan dilakukan oleh ulama' salaf ulama' asalah ni ulama' terdahulu radhiyallahu anhum ketika menghantar jenazah adalah diam paling tidak pun tak boleh nak ingat mati nak cakap zikir duduk diam lah sebab ulama' asalah dulu mereka diam ya dalam menghadapi keadaan ini kadang orang mati nak menghantar jenazah ke nak ke pengkebumian no. tidak ada kata-kata yang keluar dari mulut sedikit pun Walaupun itu adalah bacaan Al-Quran pun tidak. Diam ya. Zikir dan sebagainya. Maknanya ulama salah baca Al-Quran pun tidak. Zikir pun tidak sebagai dok. Dia mereka diam itu untuk penghayatan. Hikmah yang terkandung di balik itu sangat jelas. Iaitu fikiran menjadi lebih tenang dan fokus berkaitan dengan jenazah. Sebab tuah tak mahu duduk sibuk benda lain. Kalau duduk cakap apa semua tak ingat dah. Mikir ni. Inilah yang dituntut dalam keadaan tersebut dan inilah yang benar. Maknanya macam ni yang sepatut dilakukan. Fa huwal haqq. Inilah yang benar. Oleh kerana itu, jangan pernah tertipu oleh ramai orang yang menyalahinya. Kalau tengok masa habis semayang jenazah, Sampai nak pergi ke perkumian dia kadang, kadang kata apa duk diam-diam ni? Eh diam ni lah. Ini sunnah. Diam inilah cara ulama-ulama salaf. Mereka nak lalui untuk mereka masuk tu nak tenang fikiran tu, nak berfikir. Ha, jadi mulut diam supaya dapat berfikir. Jadi kalau ada orang kata tak betul tu tak janganlah, jangan tertipu. Ha, oleh ramai orang yang menyalahi orang kalau kata tak betul ni tak sah Abu Ali Al-Fudail bin Ayyad rahimahullah mengatakan ikutlah jalan hidayat kerana kurangnya orang yang melakukan nah, dia kata apa alzim turuqul huda lazimilah ikutilah jalan hidayat wala yadurruka qillatus salikin tidak memudaratkan engkau walaupun sedikit yang melaluinya. Maknanya kerana kurangnya orang yang melakukan tidak akan membawa mudarat bagimu. Tak. Kamu ikutlah jalan hidayah kalau kamu gigi tengok eh tak ada orang mana kurang eh. Biarlah kurang pun itu jalan baik. Maknanya buatlah benda yang molek walaupun orang kurang buat. Jangan sesekali mengikut jalan-jalan kesesatan dan jangan pernah tertipu oleh ramainya orang yang celaka. Nah, jangan tertipu. Itu sebab kata orang tak buat bukan bermakna benda tak betul. Dak eh orang tak buat mana ni? Ada. Dah orang tak buat. Ha dia tak jadi dia tak tengok dalam kitab dia tak tengok kehidupan ulama yang terdahulu. Dia tak tahu lah. jangan kita tertipu dengan mereka. Ha jadi antara yang elok perbuatannya selain pada mengingati mati berzikir adalah duduk diam masa ni. Telah kami riwayatkan di dalam Sunan al baihaqi apa yang mendukung pendapat saya di atas kata Imam Nawawi. Ha. Ada riwayat Imam Baihaqi dia kata yang menguatkan kata-kata Imam Nawawi inilah. Maknanya duduk diam. Lebih elok pada masa itu. Baik. Sedangkan yang dilakukan oleh orang-orang jahil, bodoh sini sebenarnya jahil ini dalam asal kitab jahil tapi dia buat mai bodoh. Wa amma ma yaf'aluhul jahlah min al qiraah al janaza bidamshq, wghirha min al qiraah bil tamtid, wixraj al kalam an mawduhi, faharamun bi ijma' al ulama. Jadi sedangkan atau apa yang sedang dilakukan oleh orang orang bodoh, yaitu orang jahil daripada membaca al Quran bagi jenazah di Damaskus, Damaskus. Maknanya di Damaskus dulu ada bila orang mati baca Al-Quran. Jangan. Duk diam masa ni. Bukan masa dia ni. Ya, walaupun baca Quran ataupun zikir lain dengan berlebih-lebihan dan keluar daripada konteksnya. Zikir ni duk senyap, lebih zikir hati kan. Maka hukumnya haram menurut kesepakatan semua ulama. Kata Imam Nawawi, dah leh, dia buat lebih-lebih ni. Nah. Jadi ni hari masa duk senyap sudah ha? Dah masa duk senyap-senyap ha? Nah. Tak sedut cakap benda kosik. No, zikir-zikir itu pun ada tu pun jangan lebih-lebih. Ha. Tambah-tambah macam ada baca Quran ke apa tak ada, buat lepastilah. Ha. Ni masa ni tidak. Masa ni masa ingat ni, kubur ah. Ha. Telah saya jelaskan dalam kitab Adabul qura kitab adab-adab pembaca Al-Quran secara terperinci perihal keburukan, keharaman dan kefasikan. Orang yang mampu melarangnya namun dia namun tidak dia lakukan. Bukan setakat orang buat tu tak betul, orang yang tengok perbuatan tu kena larang. Kalau dia mampu untuk larang tak larang pun dia pun tak betul. Ha. Huh. Macam tu sekali. Kerah Imam Nawawi pada bab ni ni. Dak maknanya masa ni masa diam aja. Ya? Tak usah duk baca korang, kata tak usah duk babah ni Hanya Allah tempat memohon pertolongan. Imam Nawawi memang ada tempat-tempat kerah dia. Ni antara. Lah. Ada tempat strict dia. Ya? Uh, masa zaman tu uh, oh, Khalifah Makmun Ar-Rashid tak silapnya Suh so, dia buat fatwa Fatwa apa Kumpul duit rakyat Nak bantu kerajaan Mempertahankan negara Dia kata nak buat keluar fatwa Sebelum fatwa buat keluar ha, ha. Sebelum buat keluar fatwa Dia kata raja ada orang-orang Raja di istana tu banyak Orang-orang istana Hak pekerja-kerja di istana tu. ada piti-piti banyak gaji tu. Ha, demon ni dulu dia kata, waktu bek dulu. Kumpul dulu dia kata. Raja waktu bek, orang-orang istana waktu bek, mai kumpul dulu, tengok cukup ke tak? Tak cukup. Ha, lepas tu baru saya buat keluar fatwa, ambil daripada rakyat. Ni nak suruh ambil daripada rakyat. Raja ada dia kata. Orang-orang di sana ada. Pemimpin-pemimpin ada. Ada miliki harta tapi nak suruh minta kerah dari rakyat. Nak suruh saya buat keluar fatwa. Ada buat dulu dia kata baru saya keluar fatwa. Ha ni itu antara hak keras dia juga tu dengan khalifah pada zaman tu. Nah, ha, khalifah suruh keluar fatwa ha, nanti. Sebelum buat keluar fatwa awak buat dulu. Ha jadi hak lepas tu kalau tak cukup baru fatwa akan awak keluar untuk ambil daripada rakyat. Ha ni antara yang hak keras dia lah Imam Nawawi ni. Maknanya masa habis semayang sampai nak pergi ke pengkebumian Masa dalam masa tu tak ada baca-baca Quran apa semua tak ada. Diam. Diam. Nah. <guluh> Diam patu mikir ya, mikir tentang kita, tentang akhirat. cuma ada dalam riwayat tentang bila kematian, masa pengkebumian tu bolehlah ditalkinkan kepada orang hidup. Nah, sebenarnya kan talkin sebenarnya untuk orang hidup. yang talkin untuk orang mati ni sebelum mati. Hak sebenar. Ya kan dalam hadis Nabi kata laqino mautakum la ilaha illallah. Maksudnya sebelum dia meninggal tu dengan cara lembut-lembut, tak tekan, tak paksa, talqinkan. Maksudnya la ilaha illallah. Biar dia mana paling tidak boleh ikut. Seluh jangan tekan buat 2 3 kali lepas tu berhenti dulu. Ya, tapi jangan paksa. Sebab orang nak macam nazak ni keadaan dia tu maknanya keadaan nazak ni uh, sangat-sangat serius tak boleh tekan dibimbangi kalau kita tekan kat, dia eh tak nak tak nak maknanya dia me, apa uh, apa mengingkari tak boleh mengingkari kalimah ha itu sebab dengan bukan dengan paksaan abah meninggal habis lah ha, meninggal habis jadi talkin orang selepas mati ni sebenarnya untuk orang hidup Dah orang mati mati dah habis dah. Jadi sekarangnya dia tu bab dia lepas habis dah. Hak dia. Sekarang kita ni hak hidup ni. Ha, jadi mari di sini kita melihat orang dikebumikan satu kerana Nabi bagi tahu kita sembahyang satu qirat dan menghadiri jenazah satu qirat iaitu dua qirat apa? Yang kedua, kita datang untuk nak ingatkan mati. Jadi adalah seorang yang peringatkan kepada mati. Kematian adalah benar. Wahai semua sekalian kita kaum muslimin yang ada ni, hak hadir ni, kan kita pun akan mati seperti mana beliau telah mati. Kan kita akan mati, kita akan hadapi kematian benar, kubur benar, hasyar, sirat, semua benar. Itu sebenar. Talqin sebenarnya untuk orang hidup ni. Sebab itu talqin boleh dimulakan masa dia nak kebumikan jenazah kan. Dua tiga orang akan turun kan. Empat lima orang bantu. Yang tak berkenaan dia kalau tak berkenaan ni dia kadang duk senyap Apa ya orang kita nak duk senyap aja. Ha tu dia mula cakap tu. Masa tu oh jumpa, lama tak jumpa mana? Sihat molek. Bisnes jadi. Oh. Dekat kubur ni. Ha. Oh. oh. Jadi oleh kerana itu seeloknya kita kena ada perubahan maknanya masa ni orang awak kerja awak kerja, hak awak kerja ni. Ada seorang yang pengtalking. Dia selalu kebiasaan macam, kita habis. Dia ada orang baru ada tak iman. Dia cakap dengan orang mati. Tak, ni sebenarnya orang yang hidup ni. Talkin orang yang hidup ni, hak duduk ni sementara duk tunggu ni. Okey, dengar semua ni. Kan, awak semua kena diam sebab apa? Iman awak kata duduk diam. Selagi mana tak habis awak duduk diam tak apa. Ada seorang bangun bagi tahu kematian benar. Ha, ini depan kita tengok di kalangan sahabat kita dah datang dia telah pergi kan dia telah pergi tinggalkan semua-semua yang dia ada pekerjaan dia semua dia ada ni kita kan kita yang kena persiapkan diri kita kena hidup ni sementara orang nak buat jadi sedang boleh habis apa semua selesai tak payah tunggu-tunggu lah kan masa pun maknanya kita satu tak merugikan masa yang kedua jangan sampai kalau duduk diam saja tak buat benda masa tu ha, dia mula nak cakap sebab ruang ada sekarang jangan bagi ada ruang kosong kan cantik tu cuma ha, cumanya dalam pekebumian ni jangan duk bolok ah. Ha. Oh, ha. Kadang ada orang anak-anak puan, isteri anak puan nak kita tengok go, nak kita tengok macam mana ayah dia dikebumikan. Tak perlulah. Dah duk jauh sikit. Orang oh, puan duk jauh. Ha, orang lelaki saja. Kadang bolok kita jadi masalah. Kan? Ya, tak boleh pula ikhtilat dipanggil sedangkan kita nak datang nak datang ke kubur, ke tempat pekebumian ke ni untuk nak dapat ibrah, pengajaran. Asal dia tujuan itu ha, baik. Zikir ketika melihat iringan penghantar jenazah. Ha, ini yang sabit tak apa kita buatlah yang ini. Nih. Selain daripada duduk diam tu kan. Maksud, maksud duduk diam tadi. Daripada bacaan Quran, daripada zikir-zikir lain lah. Disunatkan untuk mengucapkan. Maknanya melihat iringan penghantar jenazah. Orang nak pergi hantar jenazah ke dia kan? Sama ada selepas habis selesai semayang di rumah atau di masjid. Nak bawa tu. Orang nak bawa nak pergi ke tempat kepubumian ke, nak bagi ke bank ke, masa tu kita baca apa? Ha. Subhanal hayyil ladhi la yamut. Maha suci zat yang maha hidup yang tidak pernah mati. Ha. Itu sunat. Al-Qadi Imam Abu Mahasin Al-Rawyani, daripada sejawat kami iaitu daripada ulama-ulama syafi'i dalam kitabnya Al-Bahru mengatakan disunatkan untuk berdoa dan mengucapkan La ilaha illallahul hayyul ladhi la yamud tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah yang maha hidup yang tidak akan pernah mati disunatkan untuk mendoakan kebaikan bagi jenazah dan memujinya apabila termasuk orang yang layak dipuji selama tidak berlebih-lebihan. Ini perkatakan baik itulah. Han ini, han ini, ini masuk habis mayat jenazah. Apa kata mayat ini baik? Han ini ya, perkatakan baik. Maknanya kalau benda tak baik, kita tahu dah ni bukan orang baik takkan nak kata baik. Ah ha, duk senyap sudah ha? Tak usah duk kata. Dah. Nah. Kalau dah kata, eh tak boleh ni. Mana boleh kita kata baik dia tu tak baik. Kita tahu dah. kita kena tahu tak baik. Ha, kalau tahu tahu tak baik, dia mati dah tak baik tak usah sebut. Yang Nabi bagi tahu sebut yang baik. Ya. Tak, baik tak usah sebut. Dia mati mati dah. Kalau dia hidup, kalau dia ada tak baik, kita boleh sebut. Sebut tapi sebut ke dia lah. Bagi tahu, eh ni kurang molek. Maka dia akan dapat nasihat, dia akan baiki. Tapi dah mati, nak baiki apanya? Tak payah sebut lah. Tak baiki. Itu dia dengan Allah Ta'ala lah. Ha, masa hidup tak apa. Tapi jangan. Masa hidup kita sebut tak baik dia di belakang dia, dia tak tahu. Tak, tu jadi ngumpak apa pula. Jadi sebut tak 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 boleh. Boleh. Atas nama uh, teguran, tapi dengan cara hikmah lah. Cara baik. Maknanya pergi ke, ke dia, jumpa dia. Ataupun eh, kita tak boleh kot. Takut dia tak terima. Cari orang yang dia lebih rapat. Melalui orang boleh. Tak direct pun tak apa. Yang penting niat kita baik. Uh, cuma kadang-kadang cara. -kadang, kadang, -kadang, kadang ada kalangan kita... Kita niat molek dah. Tapi bila kita buat tu jadi lain. Sebab apa kadang, kadang mungkin orang tu rasa kasar. Bagi kita rasa biasa. Dia rasa kasar. Ha, jadi kalau kita berasa lah. Eh, kalau kita kan cakap nampak macam kasar. Walaupun kita rasa tak kasar. Ha, jadi hak tu cari orang lain. Ada dah orang boleh nak mananya bagi dia orang tu tak kasar. Orang tu menyampai cara yang lebih orang rasa anggap uh, bagi dia lembu. Ha, tak apa cari orang tak boleh direct tak apa yang penting niat kita baik ya. baik zikir ketika memasukkan jenazah ke dalam kubur kami riwayatkan dalam sunan Abu Daud sunan Tirmizi sunan Baihaqi dan selainnya daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila meletakkan jenazah dalam kuburnya baginda mengucapkan bismillah wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut nama Allah dan di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan. Imam Syafi'i mengikut rakannya rahimahumullah mengatakan disunatkan mendoa jenazah bersama dengan bacaan ini. Maknanya doa jenazah yang lain-lain lah. Allahummarhamhu, Allah mala tahjir tahrim ajruhu boleh nak bersama dengan ha bismillah wa ala sunnati rasulillah. Paling tidak bismillah wa ala sunnati rasulillah pun tak apa dah. Di antara doa terbaik Nah, doa terbaik masa ni adalah nas daripada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dalam kitab Mukhtasar Al-Muzani. Kitab Mukhtasar Muzani ni adalah ringkasan kitab Al-Um Imam Syafi'i. kalau kalau kita nak beli kitab Al-Um, dia akan apa sertakan satu Al-Um 4 jilid, sertakan satu jilid tu ialah Mukhtasar Muzani. Muzani ni antara apa anak murid khas kepada Imam Syafi'i. Dia asalnya dia ni anak sedara kepada Imam Tahawi. Ha, dia anak sedara Imam Tahawi. eh, bukan? Dia ni pak sedara. Anak sedara dia. Anak sedara Imam Muzani. Imam Muzani ni anak murid Khah Imam Syafi'i. Anak sedara Imam Muzani ni nama dia Imam Tahawi. Abu Ja'far. Imam Tahawi ni dalam mazhab Syafi'i eh, dalam mazhab Hanafi orang suhu. akidah Aqidah Tahawiyah. Kalau siapa-siapa tengok kitab Aqidah Tahawiyah tu, ha, kitab Abu Ja'far Tahawiyah. Dia tulis dia anak murid apa dia dia muzani pak saudara imam tahawi abu jaafar ni anak saudara tapi pernah sekali berlaku perselisihan pendapat antara dia dengan pak saudara dia asalnya abu jaafar tahawi ni mazhab syafi'i balah dengan pak saudara tukar mazhab dia ambil mazhab anapi ha oh. main-main sama hari zaman hari kelah ya, itu zaman-zaman dulu di masjid apa di Mekah sendiri empat mazhab bayang Ha, ni mazhab Syafi'i mayang. Okey. Mazhab lain nak mayang lagi. Okay? Ha tu kata tapi daripada satu aspek tak nampak penyatuan Dak, ha. pak mazhab pak kali mayang. Setiap waktu parok jadi. Ha, kawasan pancuran tu selalunya mazhab Hanafi ambil pakai situ kawasan dia. Ha gitu jadi. Ha, jadi kadang sebenarnya mana tempat tu yang dia punya apa dia punya fatwa dia punya mufti dia punya jalan kira situlah imam dia macam kita kat kita ni Syafi'i mazhab Syafi'i orang Hanafi mari orang Hanafi ikutlah Syafi'i gitu ya sebenarnya tu sebab sekarang di Mekah tu apa mufti ataupun ulama-ulama mazhab Hambali jadi kita ikut kepada orang Hambali lah ya. kita buat kita ikut kepada orang. tak ada masalah dalam bab penyatuan umat tak ada masalah sebab kalau tengok bab-bab furu' ni kalau jadi jadi tak satu mak kan ha, sebab ada salah seorang uh, ulama mazhab syafi'i Abu Ishaq Shirazi Abu Ishaq ni oh, kuat sangat sampai apa dia kata dia kata kalau seorang yang bermazhab syafi'i lepas tu tengok-tengok tu imam mazhab anapi nak, no, nak no, semayang je oh, dia mazhab syafi'i tu imam mazhab anapi lebih afdol dia semayang sendiri daripada semayang berjemur Ha, huh, ada ni kenyataan Abu Ishaq sedangkan tak sepatutlah kenyataan macam tu. Nabi ajar berjemaah. Yang tiba-tiba dia mai kerana apa atas dasar mazhab. Ini mazhab Syafi'i sebab dia adalah alasan dia kuat go, alasan dia. Tapi penyatuan tak ada. Ha tu sebab kadang-kadang macam tu benda yang maknanya tak diambil pakai Ya. Kita tak ambil dalam jumhur tak ambil pakai amal. Dalam amal tak boleh ambil. Sebab apa? Itu bukan sebab penyatuan. Tak. Sedangkan mazhab-mazhab mazhab ni untuk menyatukan asalnya. Dan untuk menyatukan. Jadi macam mana jalan boleh ada kesatuan, itu sepatutnya berlaku. Nah, ha, baik. Jadi Imam Syafi'i kata, daripada dalam kitab Mukhtasar Mudhani, orang-orang yang memasukkan jenazah ke dalam kuburnya, hendaklah mengucapkan, ha, ni, doa panjang ni, tak diam lagi, duduk. Nah, ha, kalau baca setakat Bismillah wa'ala sunnati rasulillah, lepas tu masa banyak lagi panjang. Kan? Sampai nak tuak turun, jenazah apa semua. Ha, jadi dia bagi alternatif sebenarnya. Supaya kalau orang tak boleh, kan? dari baca bismillah surah tu sila habis. Oh. Lah. Lepas tu nak baca benda. Ha, daripada duduk sembang. Sama ada diam tak apa? Diam? Tak apa. Ataupun, ha, nak baca ni bacaan. Ha, Imam Syafi'i bagi sebagai satu cadangan doa terbaik. Allahumma aslamahu ilaih. Ya Allah dia diserahkan oleh orang-orang kedekut uh, as lamahu ilaikal umin ahlihi wa waladihi wa qarabati wa ikhwanih. Ya Allah dia diserahkan oleh orang-orang kedekut dari keluarganya, anaknya, karib karabatnya dan saudara maranya. Apa maksud kedekut sebab mereka ni kalau boleh dia tak mau mati. Kalau boleh sekat daripada mati, memang siapa nak keluarga dia mati? Memang semua tak mau keluarga dia mati. Tapi mati tu hak Allah. Ha, itu sebab dia kata apa tu? Dia diserahkan oleh orang-orang kedekuk. Masuk kedekuk tu demon ni kalau boleh tak mau tak mau mati lagi ni. Tapi dah Allah bagi mati. Ha itu maksud dia dia kata kedekuk tu. Diserahkan dari keluarganya, anaknya, kaum kerabatnya dan saudara mara. Wa faraqa man kana yuhibbu qurbahu. Dia juga berpisah dengan orang yang suka berada berdekatannya. Wa kharaja min si'ati dunia wal hayati ila zulmatil Dia keluar dari luas dunia dan kehidupan menuju gelap dan sempit kubur. Wa bika wa anta khairu man zulim Dia datang kepadamu sebagai tetamu sedangkan engkau adalah sebaik-baik tuan rumah in aqabtahu fa bi zambin wa in afaita anhu fa anta ahlul afwi jika engkau nak menghukumnya maka engkau menghukumnya kerana dosa dan apabila engkau mengampuni maka engkau memang Maha pengampun anta ghaniyun an azabihi wa huwa faqirun ila rahmati engkau tidak perlu pun untuk menyiksanya sementara dia perlu kepada rahmatmu Allahumma syukur hasanatahu ya Allah balaslah kebaikannya waghfir sayyi'atahu ampunilah kesalahannya wa izuh min adzabil qabri lindungilah dia dari seksa kubur wajma' birahmatikal amna min adzabik dengan rahmatmu himpunkanlah baginya seluruh rasa aman dari seksa mu waqfihi kullu haulin dunal jannah dan singkirkanlah dia dari segala kengerian sebelum syurga Allahumma khlufhu fi tarkatihi fil ghabirin Ya Allah gantikalah dia pada keluarganya yang tertinggal. Warfa'hu fi 'illiyyin, tinggikan derajatnya di 'illiyyin. Wa wa'ud 'alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin dan berikanlah kelebihan rahmatmu kepadanya wahai zat yang maha penyayang di antara para penyayang. Ha ni antara doa-doa yang boleh dibaca ketika dia masa letak jenazah dalam kubur tadi. Ha, padan lah, kita sambung semula. Wallahu alam. Sambungan nanti doa selepas pengkebumian. Ini doa masalah iringi sampai ke pengkebumian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una وزدنا علما والحمد لله على كل حال اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين